Erwin 8 piece tea handle Allen key set dari 2 mm sampai 10 mm. Material ialah chrome vanadium. Dia ialah comfortable handle, sedap untuk pegang. Two way lah, maksud tu dua side, satu dua. Okay. Terima kasih untuk tengok video ni. Terima kasih untuk support saya. Thank you. Bye bye.